Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita nak share macam mana kita nak upgradekan account member-member baru kita ya, atau partner baru kita yang daripada free ke corporate atau international ataupun franchise, ataupun partner kita yang sedia ada sudah ada webstore iaitu corporate dan mereka nak upgrade ke international ataupun ke franchise. Okay, pertama sekali pergi kepada Digital Entrepreneur Biz. Okay, and then tekan 4 button tu, dia akan keluar 6 button yang sedia ada. Okay, 6 button. So kita pilih D-commerce market yang kat bawah sekali ya, D-commerce market. Okay, kemudian tekan upgrade account dekat atas sekali, upgrade account. Okay, sebelum kita tekan upgrade account, dia akan keluarkan e-wallet balance kita dan dia minta kita masukkan nombor telefon orang ataupun partner yang kita nak upgrade tu. Contoh sini saya nak upgradekan account saya lagi satu. Kita masukkan nombor telefon sahaja, 6017. Okay, so masuk nombor telefon dan tekan send. Okay, so bila tekan send, dia akan keluar, okay, message ni. Upgraders detail, so siapa yang sponsor, maksudnya siapa yang perkenalkan. Okay, ni nombor saya juga. Betul, login tu nombor orang yang nak upgrade tu ataupun partner baru yang kita nak upgradekan. Okay, so dia ada tulis current status sekarang tengah free. Okay, kalau andai kata partner kita yang sedia ada tu dah memang ada webstore, dia akan tulis current status corporate. So kena perhatikan atau semak betul-betul nombor telefon ni. Okay, so macam ni, free, saya nak apa ni, upgrade kepada corporate, saya tekan saja corporate. Okay, so bila tekan corporate dan prosesnya akan berjalan sepantas tak sampai pun 5 saat. So dia akan keluar apa ni, dia akan keluar message. Okay, successful upgrade free to corporate. Okay, so saya tak tekan sebab yang nombor ni saya tak pakai. So saya tak tekan lah. Cuma kat sini kita kena pastikan yang ni ya, upgraders detail ni kena betul. Okay, sponsor, kalau kita sponsor, pastikan sponsor tu nama kita dan nombor handphone kita. Login login mobile tu adalah orang yang nak upgrade tu. Okay, so kalau kawan kita nak upgrade, pastikan nombor telefon dia betul, nama dia pun betul. Okay, nama betul, barulah kita pilih package yang dia nak upgrade. Okay, so ini adalah cara bagaimana kita nak upgradekan partner baru ataupun partner yang sedia ada ke package yang lain. Okay, so semoga bermanfaat ilmu yang teacher share ni. Sudi-sudilah tengok video ni dan praktikkan ya. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.